Ayo belek. Ya Allah belek, kamu entet belek kena kukunya. Belek, belek si belek. Kena kena. Jangan sombong ya kan. Astaga ya Allah, namanya Bang Agil. Ini sempit banget dah. Ya Allah, Pak. Di tidak tangan. Injak. Ya Allah. Wah, kena mek anjing. Iya. Syuram. Wah gila anjir. Ya Allah ya. What? Terus kau kepiting. Ya Allah. Gila. Bunuh aku. Oh, digabulkan sama naganya. Thank you. Tak tak tak. Wanjir. Ya Allah. Ya Allah, gara-gara setak. Wah, mati. Kena mek. Kena dengkut. Gak bisa auto lock. Ya mati. Ya anjing. Mencengkram. Ya Allah, mati ya Allah. Kan bener. Ya Allah. Si Ot. Mati. Bukan laki. Anjing. Yah, mati anjir. Ya anjir. Anjing agil anjing agil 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 agil. Ya Allah, ya Allah ya roh. Ya agil goblok.